Ni mungkin grup yang lagi satu kot. Kita punya soalan tak ada ni kan. Kan kita punya soalan bukan ni kan. Soalan tiga dia. Okay. Sekejap saya tuliskan dia punya ni dulu. Dia nak akaun perdagangan untung rugi, pengasingan untung rugi dan juga akaun semasa dia tak ada dia tak ada nak PKK, PKK tak payah buat eh jadi ni saya buang dia punya PKK account semasa, jap ni kita buat apa nama dia um sama Sarina dengan Mariam. hari dia semua yang ni satu hari bulan lapan dua kosong dua kosong yang ni adalah tiga puluh satu hari bulan Julai dua kosong dua satu Kita tak masuk pula dengan tahun ya. Tapi awak ni tahun lagi kat situ. Dah sedia ke? Satu pun dah mana. Boleh boleh cikgu kita mulakan sama-sama? Eh, mati pula. Okay, dah ke? Okay, kita mulakan eh. Okay, kita baca doa dulu. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ربنا آتنا في الدنيا حسنة fil akhirati hasanah wa kina azab an-nar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 amin. Okey, hari ini kita bincangkan ni. Yang pertama kita bincangkan soalan Serina Mariam ni dulu ya. Okey, um, jadi kita tengok kita terus pergi kepada kita dah sediakan tapak kan macam biasa kita dah sediakan tapak Okay, uh, saya percaya awak semua dah garis setiap tiga dekat awak punya kertas Cikgu, hmm? Cikgu tak nak share screen ke? Oh ya Allah ya ke tak share Bukan bukan tak nak, tak perasan dah time ni Terima kasih Okay, sekarang nampak? Dah nampak dah Cikgu Okay, terima kasih eh Okey, uh, jadi kita tengok kat sini kita terus pergi kepada uh, maklumat tambahan lah ya. Dalam maklumat tambahan dia cakap, okey inventory saya besarkan kat sini. Inventory akhir dinilaikan pada kos 12545 mana harga pasaran ialah 11345 Macam biasa kita ambil yang paling rendah eh. Jadi kita terus masuk dekat sini. Amount dia 11345. Sorry, 11.345. Tak dalam kurungan siap-siap. Supaya kita ni eh. Satu lagi dekat PKK tapi kita dia, kita tidak diminta buat PKK jadi kita tak payah buang masa kat situ lah. Um, kemudian seterusnya kita pergi kepada ikatan perkongsian eh. Ikatan perkongsian dikata faedah atas ambilan perkongsi ialah 6% setahun. Okey jadi kita buat kat sini faedah atas ambilan Fakta atas ambilan kita kira dekat sini lah ya 6% setahun jadi kita tengok ambilan dia berapa ha, Dia bagi tarikh jadi maknanya kita kena buat ikut bulan-bulan dia lah ya <coughs> okay, Kita ambil Salina dulu Lina ni dia buat ambilan sebanyak 2,600. Jadi kita masukkan sini 2,600. Darabkan. 6%. Okey disebabkan dia start daripada 1 Oktober. Jadi kita kena kira lah Oktober bulan 10 eh. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 bulan. Betul tak? Jadi kita kena darab 10 per 12. 2,600 darab 6% darab 10 per 12. Kisah ni warna putih pula. Sama dengan saya Dapat cikgu Okey Okey kita pergi pula pada Mariam Mariam diambil sebanyak 1,800 Masih darab dengan 6% Darab dengan 10/12 darab 10 darab berapa bulan ni? 7 lah kan 7/12 sebab Januari sampai Julai. 7/12. Jawab berapa? 63 cik Okey, sama dengan saya. 63. Okey kita terus masukkan terus lah kat sini eh. Pindahkan pada faedah atas ambilan. Seratus tiga puluh Mariam enam puluh tiga Okay so far tak ada masalah tu kan, senang je kan Saya terus pergi pada nombor 2 iaitu faedah atas modal okay, Faedah atas modal dia kata 10% setahun Okay kita ambil modal dia ni Okay dia kata modal Salina RM40,000 Jadi tak adalah dalam bulan-bulan kan. Sama je. Jadi kita dapat 4,000. Ini kala Mariam. Modal dia ialah RM20,000. Tarap dengan 10%. Jadi kita dapat 2000 20 eh. Oh saya lupa tadi Yang ni pastikan awak terus kira berapa dia punya ni eh Sebab markah dia dekat jumlah dia 193 ni Eh Ni pun sama markah dia dekat jumlah Jadi kita terus tambahkan Maaf tadi saya terlupa Markah dia dekat sini eh Ni sebenarnya kalau ikut cara yang baru Kita tak perlu tunjuk ni pun Uh, apa, tak perlu tunjuk dia punya pecahan Tapi kita kena buat jalan kerja dekat luar lah Okay, tapi sebabkan uh, Apa, yelah kita ni pandemik belajar pun dalam keadaan macam ni Kita buat macam ni lah, kita buat style lama sikit Kita pecahkan Sarina Mariam Tapi pastikan jumlah ni ada Sebab markah dia dekat sini eh Ni kita tunjuk jalan pengiraan Okey, kita pergi pada seterusnya. Apa yang kita kena buat? Buat data modal ni. Dah siap ke? Dah selesai ke yang kita buat ni? Belum kan? Kita kena pindahkan ke akaun semasa. Okey, kita sekarang kita pindahkan eh. Ni 4,000. 4,000. Kemudian Mariam 2000. Okey. Ni ambilan tadi pun saya masukkan dah terus siap-siap. Ambilan dia tadi ialah 2600 dengan 1800. Okay, eh, dah. So far ada apa-apa nak tanya? Boleh eh? Boleh cikgu. Okey kita pergi pada yang seterusnya iaitu gaji pekongsi Salina ialah RM800 sebulan. Okey, yang masuk kat sini. Pengasingan terugi. Okey, ni saya padam. Saya ambil gaji je eh. Gaji. Salina. Bila dia bagi clue sebulan ni maknanya kita terus darab dengan 12 sebab yang masuk pengasingan untung rugi ni yang sepatutnya kita bayar untuk setahun. Jadi 800 darab 12 9600 betul ke? Betul cikgu 9600. 9600. Okay, kita tengok dalam imbangan duga. Dia dah bayar berapa? Sepatutnya kita bayar RM9,600. Okey, gaji, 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 gaji. Macam dia tak cakap langsung pasal gaji eh. Ini macam gaji pekerja. Okey, sekejap. Oh, ni ada. Gaji yang dibayar termasuk gaji pekongsi. Okey, gaji Sarina belum bayar sebanyak tiga bulan. Okey, jadi sekarang ni yang masuk dalam Sorry. <tuh> gaji belum bayar dia. Dia kata dia tiga bulan. Saya masukkan satu ruang kat sini. Kejap. Sebab saya nak tunjukkan jalan kira tiga bulan tu kan. Jadi saya masukkan kat sini 800 darab 3. Jadi kita dapat 2400 kan? Betul tak? Betul cikgu, 1400. 2400. 2400. Okey. Dah selesai ke? Pasal ayat ni. Gaji yang dibayar termasuk gaji perkongsi. Apa yang kita kena buat ni? Kena tolak ke cikgu? Kan kena tolak. Macam mana nak tolak dia? Yang dia dah bayar, dia belum bayar tiga bulan. Maknanya yang dia dah bayar adalah untuk Salina ni adalah untuk berapa bulan? Sembilan bulan ni cikgu. Kan sebab setahun dua belas bulan, dia belum bayar tiga bulan. Maknanya dia dah bayar untuk Salina ni sembilan bulan. Dan bayaran sembilan bulan ni termasuk dekat dalam gaji pekerja tu Jadi Macam mana kita nak buat tu Ni ayat dia macam berpusing sikit kan Okay gaji Okay gaji dia tadi berapa Lima belas ribu Lepas tu kita kena buat apa Kalau kita tolak yang dua ribu empat ratus tu boleh cikgu 2,400 tak boleh 2,400 tu baru 3 bulan oh. Kita kena tolak yang dah bayar kan Sebab uh, yang masuk imbangan duga ni amount yang dah bayar Jadi dia sepatutnya 800 darab 9 bulan 800 darab 9, okey 7200 Jadi maknanya 15,000 darab dengan 7200 7800 eh Okey ada apa-apa soalan tak kat sini? Ni antara ayat-ayat kibat dia lah Maknanya awak kena pandai nak selesaikan Boleh? Boleh cikgu. Alright. Insurance dibayar untuk tempoh 1 tahun mulai 1 November 2020. Insurance eh. Eh, apa pula cerita insurance saya ni? kita nak masuk ni. Tadi sebab kita settlekan gaji, kita settlekan sekali tu kan. Okey, faedah atas pinjaman perkongsi ialah 8% setahun. 8% setahun, jadi faedah atas pinjaman kita kira kat sini eh. Kan, faedah atas pinjaman dia tak boleh masuk dekat pengasingan untuk rugi walaupun pinjaman tu daripada perkongsi. Eh, tapi awak kena ingat kalau faedah atas pinjaman belum bayar um, Kalau pinjaman tu daripada perkongsi yang belum bayar eh, Kalau pinjaman tu daripada perkongsi dia akan masuk dalam akaun semasa Tari, Tapi kalau pinjaman tu daripada bank Dia akan masuk dalam liability semasa eh. ha. Nampak bezanya kan antara dua, boleh faham tak? ke nak saya ni kan? Cikgu terangkan balik cikgu. Sekejap okay, saya buka jambot lah. Kadang, Kadang kita bercakap macam ni ni kurang jelas kan dia tulis tu at least awak nampak sesuatu yang untuk dia ni menjadikan dia lebih mudah kita nak ni lah. Eh apa pasal pula benda Allah ni. Sekejap eh, ni saya buka jamboard juga Tambung je lah yang semalam punya tu Saya rasa macam panas hari ni eh Macam nak hujan lagi ni kot petang ni Bahang Okey, ni faedah atas pinjaman eh. Kalau faedah atas pinjaman Ni faedah atas pinjaman ni eh, yang kategori belanja tu. Okey, dia memang akan masuk dalam belanjalah. Dekat apur kan? Dekat perdagangan turgi. Okey. Tak kira lah sama ada faedah atas pinjaman ni daripada bank ke, daripada perkongsi ke. Dia akan masuk dekat apur. Dia tak akan masuk dalam pengasingan untung rugi. Sebab dalam pengasingan untung rugi kita dah tahu bendanya cuma kan apa untung bersih tambah faedah atas ambilan, tolak faedah atas modal, tolak beg perkongsi dapat dia punya apa dia punya kira untung kongsi untung ataupun kongsi rugi tu. Eh? Okey. <coughs> ni dia punya faedah atas pinjaman. Okey, saya cerita sekarang ni pula dia punya faedah atas pinjaman belum bayar. Okey, kalau faedah atas pinjaman dia belum bayar, okey kita pecah dua eh. Satu kalau pinjaman tu daripada perkongsian Okey dan satu lagi kalau pinjaman tu daripada bank. Kalau faedah atas pinjaman belum bayar tu dan pinjamannya daripada pekongsi, okey dia masuk dalam akaun semasa. Manakala kalau faedah atas pinjaman tu, pinjaman tu pula daripada bank, dia perlu masuk dalam PKK bahagian Liability semasa Okay Nampak jelas dia punya ni Okay cikgu Sekarang ni lebih jelas eh Kadang-kadang nak kena tulis macam ni baru Nampak kan kadang-kadang bila cikgu cakap Macam tu je pun saya pun rasa saya tak Confident nak boleh faham ke tidak Okay Kita pergi balik Dekat sini tadi Uh, faedah atas pinjaman perkongsi. Jadi kita kira kat sini, faedah atas pinjaman okay, Siapa yang bagi pinjaman ni? Mariam. Dia bagi pinjam RM20,000 Darab dengan RM800 Jadi dapat RM1,600 eh? Dapat sama dengan saya? Dapat cikgu, sama Okey, kemudian kita tengok Berapa yang dia dah bayar? Kita tengok imbangan juga Dia baru bayar sebanyak 500 Betul? Kan? Kan? Faedah atas pinjaman Ini faedah atas simpanan Sorry, sorry, Bisa. sorry Bukan, bukan uh, Itu saya salah tengok Itu faedah atas simpanan ya eh? RM1,200 Haa, ah, ni dia RM1,200 hmm. Okey, kita patutnya bayar tadi RM1,600 Okey, jadi Kita nak masuk mana ni? Kita masuk dalam Akaun semasa bawah faedah atas pinjaman belum bayar. Hmm, ni saya padam dulu lah. Okay, jalan kira dia kita letak kat sini seribu enam ratus. Kita tolak yang dia dah bayar seribu dua ratus. Okey, jadi dekat sini jadi 400 kan? Mariam. Ada orang masuk ke? Tak Okey. Seterusnya. Gaji pengungsi Sida, faedah atas pinjaman dah. Okey sekarang ni dia punya untung rugi ni. Untung rugi ni kita tinggalkan dululah tapi kita kena take notes lah dia nisbah modal eh. Okey belian barang niaga RM2,000 dengan cek pada 5 Jun belum direkodkan dalam mana-mana buku. Dengan cek eh. Maknanya dia terus ni lah. Okey jadi macam ni kita nak rekodkan ni belian barang niaga dengan cek. Apa jadi dengan belian dia? Bila dia beli lagi ni? Tambah ke tolak? Dia, dia kata, tambah ah, Sebab dia kata belum rekod kan uh -huh. Jadi uh, Bila belian yang asal tu Kita tertinggal rekod 2000 Maknanya macam dia terkurang So bila kita rekodkan Kita kena tambahkan dah Belian eh Jadi saya masukkan kat sini Apa bunyi kong-kong tu eh? Okey, belian. Saya masukkan jalan kira dia dekat sini. Iaitu mana? Belian dia, belian asal dia berapa? 83650 kan? Betul cikgu. Tambah 2000. Okey. Bagi <coughs> siapa-siapa yang kurang pasti, Kena tengoklah kat sini dia kata belian dan jualan. Okey. Nama dia pun belian dulu. Maknanya yang kat depan ni adalah belian. Jualan yang kat belakang. Jadi amount jualan yang kat belakang eh. Sama juga ABT dengan ABB. ABT yang kat depan. Jadi ni amount ABT. ABB kat belakang ni amount ABB eh. Alright, jadi ni jadi 85650. 85650. Okey. Seterusnya, ayat dia dikata tadi, dia bayar menggunakan cek. Clue tak apa ni? Clue tak apa? Bila dia kata cek, maknanya clue untuk bank. Sepatutnya dekat bank kita tambah ke tolak? Saya bincangkan jugalah ya walaupun PKK dia tak minta tapi kita tak tahu dalam exam nanti macam mana kan Jadi saya bincangkan juga at least kalau ada soalan dia Awak tahu macam mana nak buatkan PKK Okay, sekarang dia kata beli dengan cek Sekarang ni uh, dia punya amount dalam bank Sebab bila cek ni clue untuk bank Bank dia tambah ke bank dia tolak? Tolak kan cikgu, berkurang Betul, kenapa? Sebab dia pakai duit dalam bank tu Ha, sebab dia beli. Bila beli, duit keluar. Kan? Bila duit keluar, menunjukkan bahawa duit kita akan berkurangan. Setuju? Ha. Jadi bila berkurangan, dia bahagian kredit lah, dia tolak lah. Eh? Okay, tapi sekarang dia tak minta, kita boleh abaikan je. Kalau dia minta, maknanya apa yang kena buat, cari amount bank. Mana bank? 63306 ni tolakkan dengan 2000 eh. Tapi sebab dia tak minta jadi saya tak tulis lah. Hmm, ada apa-apa? Oh ada kelas sains ke pagi ni? Saya ingatkan malam. Pagi eh? Untuk budak cimera. Oh okey. Sepatutnya kelas cimera tak ramai masuk hari ni. Okey, okay, tak apa. Cikgu rakam nanti kan dia boleh tengok dia boleh masa kan. Okey, lepas tu kita pergi hmm, ni dah, kita pergi pada ni eh. Kenderaan disusut nilai pada kadar 10% mengikut kaedah baki berkurangan. Okey, jadi macam mana kita nak masukkan dia pergi dekat apur susut nilai kat sini kan hmm ini untuk kenderaan eh baki berkurangan macam mana nak kira ni susut nilai kenderaan kos tolak snt darab peratus berapa kosnya Lapan puluh ribu Lapan puluh ribu Siapa lagi ni Lagi nak ni ke Oh okey okey. Alright alright tak apa Cikgu rakam nanti sekarang boleh tengok balik Lapan puluh ribu kita tolak dengan Dua belas ribu Jadi kita dapat eh. Darab berapa persen cikgu? Lupa <laughs> pula cikgu ni Okey darab dengan 10 10 Jadi dapat berapa ni? 6,800 hmm, Sekejap eh cikgu tutupkan dulu 6,800 At lagi dekat PKK kan, dekat PKK tu saya tak tunjuk lah saya rasa korang dah mahir kot eh. Alright, uh, seterusnya dia kata gaji yang dibayar, okay, yang ni dah lepas. Kita Bidu. dapat. ya? Yeah? Kalau yang dekat PKK tu, uh -huh. usut nilai terkumpul dia, yang lama tu kena tambah yang baru eh. Ah Betul. Uh, okay cikgu. Okay, alright. Seterusnya kita pergi Kepada insurans Dibayar eh. Insurans dibayar dalam Tempoh 1 tahun mulai 1 November 2020 Jadi kita kira insurans Dia bayar insurans Dia adalah RM6,000 betul? RM6,000 eh? RM6,000 Darab dengan Berapa bulan? Sembilan. Okay, sebelas, dua belas, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sembilan bulan eh. Darab sembilan per dua belas. Dapat apa ni? Empat ribu lima ratus eh cikgu. Empat ribu lima ratus eh. Sekejap, sekejap. Enam ribu darab sembilan bahagi dua belas. Empat ribu lima ratus. Okay dan akhir sekali uh, yang dia punya dekat PKK tu insurans prabayar kita tak tunjuk lah ya sebab dia tak minta. Saya rasa awak pun dah tahu kan insurans prabayar uh, sebab dia adalah belanja prabayar bapa dia masuk dekat aset semasa eh. Okay dekat PHR pula diselaraskan 3% atas akaun belum terima. Okay dia ada PHR lama tak? dia ada PHR lama. Okey kita tak tahu dia ni uh, ni ketidakkan kita buat jalan kira kat luar dulu lah. Okey jadi ABT dia ialah lima belas ribu lima ratus eh. Lima belas ribu lima ratus. Okey darab dengan tiga peratus. Cikgu. Ya. Yeah? Dia ada hutan lapuk. <laughs> hutan lapuk dekat dalam punya dia punya ni eh. Apa nama dia? Yang kat sini. Imbangan duga. Ha Tu kena Betul. kira juga. Tak ya. hutang lapuk yang kat sini dia dah tolak dah dekat ABT. Oh. Ah, ha, yang kita kena tolakkan apa ABT tolak hutang lapuk tu kalau sekiranya dia ada dalam maklumat tambahan. Oh dekat maklumat tambahan eh. Ha, -ha. Jadi kalau hutang lapor tak ada dekat maklumat tambahan awak tak perlu tolak lah. Oh, ya, sebab yang tu sebenarnya dia masa dia buat account tu dia dah tolak siap-siap. Kalau kita buat sekali lagi nanti macam kita buat dua kali pula. Kita tolak dua kali kan. Oh. Okay. Okay, kita faham. Tapi, tapi soalan ni yang bagus lah tu sebab kadang-kadang takut Yelah awak mungkin kena awak confused ke selama ni Tapi sekarang ni dah terjawab ya eh? Okey cikgu, terima kasih Sama-sama Okey jadi yang ni 15500 darab dengan 3%. Jadi kita dapat 400 uh, sama dengan 465. Okey, yang ni yang baru. Okey, yang lama dia ialah dalam imbangan duga P&R 250. Okay. jadi dia masuk belanja ke hasil ni? Baru, belanja Baru lebih besar daripada lama jadi maknanya belanja dah kan? Uh -uh. Buat kat sini Peruntukan Hutang Ragu Baik je pula Okey, jadi kita buat cara dia 15,000 sebab kita tak buat jalan kira kat dalam kan. Darab 3 peratus untuk kurungan tolak dengan 250. Empat enam lima tolak dengan dua lima kosong kita dapat dua satu lima. Saya rasa ni saya pun kena tolak ke bawah ni Okey dah ke? Dah Siko. Okey jadi sekarang ni kita boleh masukkan yang lain-lain lah. Okey kita boleh masukkan daripada jualan eh. Jualan satu sembilan satu empat tujuh kosong pulangan jualan. Ada pulangan ke? Ada. Okey, kita nak kenal pasti macam mana pulangan dengan pulangan belian dengan pulangan jualan. Okey, kita tengok kat sini belian bahagian debit, jualan bahagian kredit. Tapi bila pulangan dia terbalik, sinilah pulangan jualan yang 630 ni manakala 920 ni dia jadi pulangan belian. Okey, sebab apa? Kenapa jadi macam tu? Sebab dia adalah akaun kontra. Jadi kedudukan dia terbalik, eh jadi pelanggan jualan dia 630. Letakkan kurungan siap-siap. Okay, tapi jangan kira dulu. Kita biar dulu. Inventory awal 9210. Pulangan belian. Kita masukkan pulangan belian. 920. Okay. Okey, ada tak Audi? Boleh ikut saya kan? Saya tak ada laju sangat kan? Boleh cikgu. Okey, Audi, saya rasa macam tak nampak Audi. Betul? Betul, tak ada. Tak ada. Okey, jadi ni saya boleh tinggalkan. Okey, kita tengok hasil, ada hasil tak? hasil kita boleh tengok sebelah kredit eh Lepas tu kalau ada perkataan diterima Diterima tu betul lah tu dia ha, Macam ni akaun modal Akaun semasa bukan kan Pinjaman ni pun bukan Jualan tadi dah ha, Ni bukan Okay PHR tadi dah selesai Okay nilai yang kredit ni Sewa Komision diterima ni ha, Komision diterima Faedah atas simpanan Diskaun Ada tiga benda kat sini eh yang jadi dia punya hasil saya punya ruangan pun tak cukup jadi saya tambahkan sikit jadi tiga permission diterima. 874. Okey, lepas tu faedah atas simpanan eh. Faedah atas simpanan sekejap. Ha, ni macam perangkap juga. Sebab apa dia kata, dia ada cakap berapa peratus setahun ni eh. Faedah atas simpanan, awak tengok kat sini, ee uh, 5%. Peratus. Cuba kita kira 16000 ni 16000 darab dengan 5% peratus, dapat 800. Padahal kita baru terlimit 500, betul tak? Jadi mana satu kita nak masukkan dekat sebagai hasil kita? Yang 800 ke yang 500? Hmm, yang mana satu kita nak masukkan? Kita masukkan yang 800 tadi itulah ya. Eh. Macam ni kita dapat uh, mana tadi? Faedah uh, ni simpanan tetap 16000 kita darabkan dengan 5%. Sorry, faedah simpanan tetap Saya terus saya terus tunjukkan jalan kira dia 16000 darab dengan 5%. Jadi kita dapat sini 800. Kenapa tak letak yang 500 cikgu? Okey soalan yang bagus. Sebab yang 500 tu yang kita telah terima. Tapi sepatutnya kita terima sebanyak 800. Okey kan kita dah apa dah belajar bahawa nak kira untung ni kita kena cari hasil sepatutnya tahun tersebut tolak belanja yang sepatutnya. Jadi sepatutnya tahun ni kita dapat 16 dapat 800 ni lah 16,000 dah 5% ni. Tapi yang kita baru terima baru 500. Jadi kalau awak tengok kat sini dia sebenarnya ada faedah simpanan tetap yang belum terima. Setuju tak? Sepatutnya Setuju. dapat 800 tapi kita baru dapat 500. Ada yang belum terimalah. Eh? Yang belum terima tu sepatutnya dia masuk dekat mana? PKK. Jadi, ya, ya, ya. ha, PKK bahagian? Aset semasa. Aset semasa sebab dia hasil belum terima. As, bapa, hebat. Belanja prabaya hasil belum terima. Eh, Tapi kita tak payah tunjukkan sebab dia tak minta PKK. Okay? Okay. Okey cikgu. Ha, ni memang item perangkat lah kalau kita tak perasan tadi kita masukkan 500 kan? Okay, jadi hmm. awak bila ada faedah atas simpanan tetap ni, kalau dia tak bagi peratus, tak apa. Tapi sekarang ni dia bagi berapa peratus setahun. Jadi awak kena kira. Eh, walaupun dia tak cakap. Okay, dan akhir sekali tadi diskaun. Diskaun. Okay, nak tulis diskaun saja boleh. Nak tulis diskaun diterima pun boleh. Jangan letak kat sini diskaun diberi je dah salah eh ni saya letak diskaun diterima lah ya kalau awak letak diskaun saja pun dia boleh bagi awak awak markah okay, jadi diskaun diterima kat sini ialah 700 okey boleh eh saya tak jumlahkan saya biarkan dulu kita check ada tak lagi item belanja item lanjir yang kita belum masuk faedah atas pinjaman tadi dah atas ni saya rasa ha kan okay. hutang lapuk ni pun kita belum masuk kan hutang uh -huh. lapuk 380 tadi bunyi kelengkung tak apa Okay. Eh. Hutang lapuk, lepas tu kadar bayaran. Tiga sembilan sembilan kosong. nilai dah, insurans dah, sewa dah, gaji. Sekejap. Rasa dah eh? Insurans dah sewa, sewa, sewa eh? Sewa yang belum Sewa RM9,600 kan ha, Sewa ni kena hati-hati sikit Kalau dia sebelah debit Maknanya dia belanja Kalau dia sebelah kredit Maknanya dia hasil eh Tapi sebelah Cikgu. ni sekarang ni dia Ya? Yeah? Saya nak tanya Okay Soalan exam selangor kan mm. Saya buat sewa tu dekat belanja Cikgu tanda salah Ya ke? Ha ah. Uh -uh. Yang hasil tadi pun cikgu tanda salah yang commission dengan discount tu. Ada markah tak kat situ? Hmm. Saya biarkan okay. ke memang saya letak salah? Ha, cikgu letak salah. Cikgu tanda salah. Ya. Yeah. Uh -uh. Nanti kita tengok balik uh, bila saya nak jumpa awak. Saya Esok. rasa saya uh. ah, awak bawa eh. Maaflah kalau misalnya sekali dah terkurang Tapi kita boleh clarify balik lah At least kita ni untuk exam eh Okay, okay. Mungkin cikgu pun dah Tak apa dah cikgu ni masa tu Alright Ada lagi tak yang saya tertinggal Dah eh Maknanya semua dah kan Dekat sini Okey, kita tengok dekat sini pula untung bersih kita belum kira. Baik atas modal gaji, okey dah. Sini saya rasa akaun semasa ni baki bawah-bawah dia. Okey, Salina. Salina sebelah kredit sebab kalau awak tengok soalan dia kat sini, akaun semasa ni ni memang sebelah kredit. Jadi kita ikut je lah eh. Manakala Mariam debit. Ah, ha, ni petua dia ikut. Bila baki bawah-bawah ni. Jadi Salina sini 3050 Manakala Maryam 850 Sebelah debit. Ini nah, maknanya sebenarnya Salina ni baki positif tapi uh, Maryam ni baki dia negatif ya eh, untuk akaun semasa. Hmm Yang lain dah kot eh? Saya rasa macam dah tak ada item tertinggal dah ni. Simpanan tetap faedah hutang ragu. Okey. Sekarang ni kita dah boleh mula mengira. Eh mengira pula kat situ. Okey. Saya pergi kat sini eh. okey kita dapat jualan bersih sama tak 190840 sama cikgu okey yang ni okay, sebabkan tak ada item lain jadi amount yang samalah kalau ada ni kita tambahkan okey lepas tu inventory awal kita tambahkan dengan kos belian ni dia kos belian kita dapat kos barang untuk dijual Okay, untuk kos jualan kita ambil kos barang untuk dijual tolakkan dengan inventory akhir. Ini okay, letak kurungan siap-siap. Takut kita kira salah kira kan? Setakat ni? Dapat untung kasar sama dengan saya? Ke saya pergi laju sangat? Sama cikgu Okay seterusnya kita jumlahkan hasil Hasil ni kalau satu boleh terus dekat bawah 108,245 ni kalau satu Kalau tiga masukkan dalam sikit jumlah sahaja yang kita letak kat luar eh 2374 jadi kita tambahkan okay, sekarang saya jumlahkan belanja dan saya kira untung bersih Okey, setakat ni sama kita punya untung bersih? Sama cikgu. Okey, ni kita terus bawa ke sini eh. Pengasingan untung rugi. Okey, sekarang ni kita jumlahkan ni lah. Okay. Yang ni saya total up. Apa ke? Saya dengar bunyi kungkung -kung tapi tak tahu apa. Okay, jadi inilah amount yang dia nak kira apa kongsi untung kongsi rugi ni eh. Kalau awak tengok dia positif sekarang ni. Okay, ni account semasa. Tadi apa nama dia? Salina. Kita ambil amount ni balik. 60327. 327. Darab. Okay, sekarang dia kata atas nisbah modal. Jadi awak boleh ambil RM40,000 per dengan 60 ribu kan? Saya boleh bawakan sikit lah ya. Cikgu. Ya? Yeah? Kalau ambil yang nombor depan dia tu tak apa kan? Yang empat oh, ni. Ha. Saya apa kita tunjuk cara panjang lah ni. Sebenarnya ni awak boleh mantikan je yang empat ni kan? Ataupun awak ambil dua per tiga terus pun boleh. Okay, Enam kosong tiga dua tujuh darab dapat empat kosong dua satu lapan betul betul cikgu sama okay. Sekarang kita pergi pada Mariam pula. 60327 harap 20,000 bahagi dengan 60,000 eh. Mana dapat 60,000 ni sebab jumlah modal dia 60. Kan? Jadi Salina punya 40 per 60 keseluruhan dia manakala do, Mariam 20 per 60 sebab keseluruhan dia 60. Yang ni dapat 20109. kan dapat amount tadi balik kan. Eh? Jadi dua ni bila kita tolak kita dapat kosong. Boleh ke? Boleh cikgu. Okey, terus kita pindahkan. Sekarang ni bila dia positif Ha, kita kena masuk akaun semasa bahagian sinilah bahagian kredit. Sebab apa positif? Ha, ni positif kan? Maknanya kita punya modal bertambah. Kalau rugi, sini negatif. Pindahkan kat sini. Oh, sorry, terlajak. Dia kat sini lah sebab bila rugi dia akan mengurangkan kita punya equity pemilik Mengurangkan modal kita eh jadi ni saya pindahkan ke sebelah kredit. porque okay. ha, ni rupa account semasa kita saya kecilkan sikit lah ya okay, bagi nampak keseluruhan screen okay, saya padam dulu Baki hantar bawah ni pun saya rasa Ramai murid lagi masih lagi agak lemah Jadi awak memang kena buat betul-betul Pasal awak bandingkan dengan jawapan saya eh. Sebab semalam bila kita Buat apa nama dia ni Buku tunai dengan buku tunai runcit Saya round semalam uh, Ada lagi yang bermasalah Okay tapi cuba awak kena cuba Tak faham tanya eh Okay. Boleh kita ni kan sekarang? Saya letak kat sini lah sebab ni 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 yang saya panggil dinding. Dinding ni yang saya kata apa yang apa jadi pem, yang membezakan ataupun yang mengasingkan antara satu tempoh kewangan dengan satu tempoh kewangan yang lain. Okay. Jadi sini cara apa yang saya perlu buat ialah saya tambahkan, saya ambil salina dulu eh. Tambahkan keseluruhan Salina ni jap Saya dapat ni Okay yang ni pun saya tambahkan juga Salina kita bandingkan dengan Salina eh Kita dah apa orang kata Kita dah tambahkan Step kedua, samakan Kita kena ambil yang Besar, okey jadi Yang besar Yang ni lah, okay, jadi saya ambil Yang ni eh, ya, yang besar Okey sekarang baru kita tolakkan. Tambahkan, samakan, tolakkan. Jadi kalau pengasingan orang terugi ni kita nak cari hantar bawah. Jadi kita tolakkan, kita letak sini eh. Ni dua ni tolak tak ada baki. Maknanya baki hantar bawah dia bukan kat sini. Okay, ini tolak sini ada baki jadi hantar bawah dia dekat sini lah ya. Eh. Ha, inilah baki hantar bawah untuk salina. Okay, ni dah siap saya putihkan tulisan tu ataupun padam. Lepas tu dah jangan lupa bila ada hantar bawah mesti ada baki bawah bawah. Eh? Dapat jawapan sama dengan saya? Dapat cikgu. Okey, kita pergi pada Mariam pula. Sekejap lagi kita habis ni kita break sekejap eh. Okay. Ni pun saya tambahkan daripada atas ke sini. Kita dapat dua dua lima kosong sembilan. Manakala yang sini kita dapat dua tujuh satu tiga. Okay. Yang ni pula kalau kita tengok sini yang besar. Jadi ialah dua dua lima kosong sembilan. sekarang samakan. Okay tadi dah tambahkan. Samakan kita ambil yang besar. Lepas tu sekarang ni kita tolak. Ni tolak ni tak ada baki. Ni tolak ni ada baki. Kita tolakkan. Okey, dah kita tolak baru kita boleh padam yang ni eh. Okey, ni kita punya akaun semasa. Dapat sama dengan saya? Dapat cikgu sama. Okey, alright. Okay, nanti sekarang boleh cuba buat balik. Okay, lepas tu awak catatlah berapa minit awak buat satu soalan. Kalau boleh cuba kejar 30 minit. Eh, satu soalan. Okay, kita break dulu. Um, dalam 10 minit boleh? Cikgu pun nak kita andas sebenarnya. Boleh cikgu. Okay, ni saya hentikan rekod dulu eh.